Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Hai, Assalamualaikum. Kat sini ada nak tunjuk satu produk yang the best. Orang kata memang TikTok memang confirm kalau pakai memang takkan menyesal seumur hidup. Jeng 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 jeng. Dia punya TikTok dia macam ni, amat syirik. Okey, kat sini Nana nak unboxing semua produk yang ada ni. Nana Skincare, dia orang ni macam membantu kita untuk dapatkan kulit wajah yang seperti dulu ke, ataupun yang tak ada celah, tak ada apa tu. Sebab apa tahu? Dekat sini Rana Skincare ada set normal dengan set sensitif. Dua set ni untuk setiap orang yang ada kulit wajah yang bermasalah. Tring tring. Okey. Mai, saya nak terang satu ni dulu. Allah. Kalau hangpa pergi Watson ke apa ke, hangpa nak bicara produk ke apa mesti baca. So, kat sini ada nak rajin yang amat nak habaq kat hampa satu-satu setiap produk ni. Apa kebaikan dia, apa fungsi dia. So hampa tak payahlah nak pergi tengok produk ni, nak beli, baru baca. Dah, tak payah buka channel ni dah. Dah, ada dah unboxing, ada dah. Okey. Dekat sini Rana Skincare. Kat sini Rana Skincare ada set normal. So kita akan unboxing dulu set normal. Okey. Set normal ni dia sesuai untuk kulit wajah yang berjerawat. Macam dia senang cakap wanita yang berumur, yang anti aging ke apa kan, untuk anti aging kan. So dekat sini dia ada spray serum. Spray serum ni, serum setiap orang tahu serum ni pun penting untuk kulit wajah kan, sebab dia merawat daripada dalam. So kalau hampa beli satu set ni, dia akan ada serum, pen cuci muka, krim malam. Ni penting, dia merawat kulit kita waktu malam. Dia lebih merawat time kita tidur. So krim ni sangat penting kalau hampa nak cantik lah. Ni natural cream, iaitu krim siang. Okey, mari kita tengok. Wangi. Okey, ni serum. Okey, first kali kalau hampa tengok, ini set normal. Ada 4 kan? Ni dengan ni kan? Ada 4. Kalau hampa pergi mana-mana nak cari produk yang macam ni, yang ada, dia akan ada 3 je kan? Dekat sini dia ada 4. Normal price dia RM139.90. Tapi sekarang RM90. Takkan kot. Ni yang ni kot. Ni 4. Mana kau nak cari? Lepas tu lagi satu, dia tahan 3 bulan. RM139.90. Sekarang tinggal RM90. Lepas tu ada benda ni, tahan 3 bulan. Weh, jimat. So, ini set normal. Set normal, dia berkesan untuk orang-orang yang tidak ada masalah kulit yang teruk lah. Okey, untuk macam muka Adriana. Okey, Adriana dulu muka jerawat, sangat sensitif, berminyak. Lepas tu habuk je, mesti dia naik jerawat, dia gatal. Finally, Alhamdulillah dah jumpa penyelesaian dia. Okey, lepas Adriana pakai ni, Adriana rasa macam akan stay dengan cinta ni. So, dekat sini ada Rana Skincare set sensitive. Jeng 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 jeng. I'm so sensitive. Set sensitive ni dia ada 4 produk juga dalam dia. Oh my god. So sexy. Dia punya kotak gold juga. Cantik oh. Kotak dia cantik. Cantik Tengok Gold.
Rasa macam saluk emas pula dalam dia. Dekat sini ada serum, sabun. Tengok sabun dia warna ni. Yang tadi tu warna ni. So korang boleh bezakan lah. Kalau kulit normal warna ni, kalau kulit sensitif warna ni. So janganlah keliru. Sebab yang ni penting untuk kulit kita. Sebab dia nak cuci segala kotoran dalam kita punya yang pori dalam-dalam tu kan. Ini penting. Okey. Set kulit sensitif, dia ada serum, dia ada pencuci muka, dia ada night cream dengan Ratna Pink. Yang ni, daily cream lah dia. Daily cream dia sangat-sangat best sebab dia warna ni. So, kalau hampa kulit sensitif, pakailah set kulit sensitif. Okey, macam biasa. Serum, bercuci apa semua ni. Bercuci dulu. Cuci muka, pakai serum. And then, nak tidur, pakai night cream. Night cream penting. Sensitif, kau sensitif sangat muka kau, sangat penting. Night cream, okey. Night cream lah segala-galanya. Okay, sekarang katalah salah satu produk habis. So, korang boleh beli yang loose punya. Dekat sini ada loose. Yang ni serum. Yang ni Pink Perfection Daily Cream ke Night Cream dengan Nature Perfection Cream. So dekat sini korang boleh beli loose. Okay, siapa-siapa yang rasa macam nak beli kotak ni macam takut, beli je yang ni. Yang mana kau rasa yang penting, adik. Okay, untuk pengetahuan semua, toner sangat-sangat penting untuk setiap kulit. Toner RM29.9 sangat-sangat penting untuk kulit wajah kita. So dia akan ubat sel-sel kita, dia akan merawat dalam kulit kita. Jadi dia akan membantu kulit kita dari dalam. Dan selepas tu kalau kita pakai serum ni lagi lah bagus. Hanya RM35 sahaja. Okey. Serum, toner. Okey, ini pemakaian dia. Toner, serum, and then night cream ataupun day cream. Okey, sekarang jangan lupalah bercuci bercuci guys. Ini penting. Okey, selain daripada 2 ni, ada lagi 4 sabun. Budak-budak sekolah kan, sekarang sekolah panas. Sekarang panas dia, ya Allah, panas gila. Terik weh. So, agak-agak kalau dah matahari terik, terus meresap dekat kita punya ni, tak ada perlindungan, tak ada UV, tak pakai daily cream yang Ratna punya, sangat-sangat boleh merosakkan kulit dan kulit jadi kusam, tidak berseri, cepat naik jerawat, dan kulit jadi tak bermaya. So inilah sayan dia. Kita ada lagi 4 sabun. Okey, dekat sini iaitu sabun-sabunnya ialah Herbal Beauty Soap untuk jerawat dan muka yang berminyak lah, berminyak teruk, antara T-zone berminyak, sangat sesuai untuk yang ni. Okey, sabun ni dia ada kayu manis, daun pandan dengan kunyit. Bukan kunyit yang tu tau. Okey, dekat sini korang dah tahu kunyit sangat-sangat bagus. Sampai sekarang orang buat masker apa semua kan. Itu hanya khasiat kunyit satu saja. Ini ada 3 khasiat. So, korang fikirlah pandan, daun pandan dia, khasiat dia, vitamin dia, dengan kunyit lagi untuk parut, untuk kulit, kayu manis untuk jerawat, untuk kulit dalaman dia, dalaman kulit sangat-sangat bagus ini. Lepas tu kita ada sabun kelapa dara,
Dan sarang burung. Sarang burung, kalau ikutkan orang-orang Cina, dia orang amat sukalah sarang burung ni sebab dia orang ada banyak khasiat. Sampai kan dia orang boleh makan kan dia punya air tu kan, dia orang minum. Sebab apa tahu? Sebab dia orang dah tahu sarang burung tu amat-amat berkhasiat, amat-amat ada banyak vitamin. So dekat sini ni ada sarang burung. Sabun yang ada sarang burung dan kelapa dara. Kelapa dara untuk apa? Kelapa dara ni amat bagus untuk kulit. Dia melembabkan kulit, dia menghilangkan parut. Okey, yang ini untuk sensitive skin. Macam saya, macam Adana. Sensitive skin memang sesuai dengan yang ni. Okey, macam tadi sensitive sensitive dengan sensitive skin toner. And last, sabun yang last sekali untuk whitening dan moisturizer. Tengok muka dia orang tu macam lembab-lembab, glowy-glowy. Itu moisturizer punya hal lah. Ini sabun ada moisturizer. Tak payahlah beli moisturizer asing kan. Beli moisturizer asing, sabun asing. Tu pun dah macam kita nak jimat duit pun tak boleh. Ini menjimatkan duit. Whitening dan moisturizer. Kau rasa dik? Sekarang kalau korang nak rasa muka yang glowing, cantik-cantik, moist kan, korang beli yang ni. Berbaloi. Untuk setiap pembelian, pastikan ada hologram emas di kotak. Ya. Untuk tandakan yang betul original. Sebab sekarang dekat luar banyak sangat yang fake, banyak sangat yang tiruan. So takut korang was-was dan korang rasa tak nak beli. Kat sini setiap kotak ada hologram, ada ni. Cuma dia dekat sabun, dekat sabun tak ada, tapi berhati-hati memilih ya. Kalau boleh beli dengan ejen-ejen yang sah. Ejen-ejen yang sah dengan Ratna Skincare. Kalau korang pakai ni sangat-sangat tak rugi. 3 bulan safe, produk-produk ni safe. Lepas tu sekarang ada promotion RM90. RM90. Kalau korang rasa was-was nak beli dekat luar. Okey, cara nak dapatkan produk-produk ni sangatlah senang. Kita hanya perlu pergi dekat page Ratna Skincare dan order produk-produk yang korang nak. Dan 3 hari selepas tu korang akan dapat produk ni. So sekarang tak payahlah nak keluar, nak start engine kan, nak pergi beli dekat mana tahu tempat tu jauh daripada korang ke, ataupun kalau korang pergi habis ke apa. Tak, sekarang korang hanya boleh beli dekat online, dekat page Ratna Skincare. Okey, satu kotak hanyalah RM90. RM90. Tahan 3 bulan produk yang dalam ni. Ada 4 produk dan tahan 3 bulan dan hanya berharga RM90. Ini pun sama, hanya RM90. Tunggu apa lagi? Pergilah zebu. Alamak. Korang beli zebu ni RM90. Tahan 3 bulan, okey? So, dah lah. Panjang sangat yang cakap. Nanti korang rasa Adana ni cakap banyak pula kan. Tapi tak tahu macam mana efek dia kan. So, korang pergi je beli. Korang try dulu produk-produk ni. And then korang boleh rasa macam mana Adana rasa. Then, kalau cantik-cantik tu share lah ya Ratna Skincare. And then jangan lupa tag Ratna Skincare. This is all the best for you. Dan korang akan rasa apa yang I also rasa. Okay? Dah. Then, bye. Ratna, jangan berhenti memuji.